sorotan literatur, saya memilih dua kajian lepas, iaitu yang pertama menurut Noor Aini, Noor Azhar dan Suhaili. Mereka menekankan perkembangan dakwah Islam, mewujudkan agihan pendapatan saksama dalam bentuk zakat bermula sejak zaman Nabi Adam, iaitu Habil mempelopori pertanian, Kabil mempelopori peternakan, Rasul menjadi teladan kepada masyarakat, sementara Nabi Adam pula menjadi petani, dan begitu juga dengan nabi-nabi lain. Okey. Untuk kajian kedua, menurut Suwandi, Muhammad Hakimi dan Muan Nasruddin, mereka mengatakan Rasul membantu memberi motivasi kepada seorang pemuda tentang perniagaan. Okey, usahawan ni, usahawan berjaya adalah usahawan perkayuan. Menurut Nabi Muhammad, perniagaan adalah satu usaha untuk menyebarkan ajaran Islam, diikuti dengan Abdul Rahman bin Auf, Zubair ibnu Awan dan lain-lain. Okey, untuk seterusnya, perniagaan ini adalah berasaskan Al-Quran dan Al-Hadis. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Seterusnya, saya akan membincangkan mengenai dapatan dan perbincangan, iaitu yang pertama, pembangunan keusahawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, pembangunan keusahawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbahagi kepada tiga fasa, iaitu pertama, kedua dan ketiga. Okay, seterusnya kita bermula dengan fasa pertama, iaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 6 tahun, dan pada ketika itu baginda di bawah jagaan ibu susuannya, iaitu Halimatul Sa'diyah. Pekerjaan Rasulullah ketika itu adalah mengembala kambing, dan baginda mengembala kambing bersama dengan anak-anak ibu susuannya. Salah satu peristiwa yang menarik pada ketika itu adalah ketika perkampungan Sa'ad dilanda kemarau, namun kambing-kambing belaan Rasulullah masih lagi sihat-sihat belaka. Rasulullah bukan sahaja mengambil upah menjaga kambing-kambing belaan ibu susuannya, namun Rasulullah juga mengambil upah belaan kambing-kambing di penduduk Mekah. Terdapat satu hadis riwayat Bukhari yang menyatakan Nabi Muhammad SAW bersabda, semua Nabi pekerjaannya adalah mengembala kambing, dan umatnya bertanya kepada Nabi Muhammad, adakah kamu juga begitu wahai Rasulullah? Dan Rasulullah menjawab, ya, aku juga begitu. Seterusnya adalah fasa kedua, iaitu ketika Nabi Muhammad SAW berusia 12 tahun, dan pada ketika ini Nabi Muhammad menyatakan hajatnya untuk mengikut bapa saudaranya, iaitu Abu Talib, untuk berniaga di Syam. Pada ketika itu, Abu Talib agak keberatan untuk menerima pelawaan baginda. Namun disebabkan kesungguhan Nabi Muhammad SAW, akhirnya bapa saudaranya menerima pelawaannya. Abu Talib amat mengagumi sifat baginda kerana baginda amat bersungguh-sungguh untuk belajar seluk-beluk perniagaan. Dan Abu Talib juga mengajar baginda bagaimana cara untuk berniaga. Setelah baginda remaja, akhirnya baginda membuka perniagaannya sendiri dan menggunakan ilmu-ilmu yang diajar oleh bapa saudaranya, iaitu Abu Talib. Baginda juga berkongsi ilmu perniagaan dengan saudara-saudara kecil, iaitu Abi Sa'ib dan juga As Sa'ib. Dan terdapat riwayat hadis riwayat Abi Sa'ib yang menyatakan bahawa baginda bersabda, saudagar-saudagar ataupun peniaga-peniaga yang jujur akan bersama dengan nabi, para-para nabi di akhirat kelak. Dan yang terakhir ialah fasa ketiga, iaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 25 tahun. Pada ketika ini, bapa saudara Rasulullah, iaitu Abu Talib, mengalami masalah kewangan. Jadi, bapa saudaranya hanya mampu menyara hidup keluarganya dengan mengembala kambing. Jadi Abu Talib memperkenalkan Siti Khadijah kepada baginda, kerana pada ketika itu Siti Khadijah membantu para-para peniaga kecil untuk mengembangkan perniagaannya. Jadi Siti Khadijah menawarkan kepada baginda untuk mengusahakan perniagaannya. Jadi buat kali kedua, Rasulullah SAW
berniaga di Syam dan ditemani oleh hamba Siti Khadijah iaitu Maisara. Ketika berniaga, ketika baginda mengusahakan perniagaannya, Maisara dapat melihat sifat-sifat kepribadian Rasulullah ketika berniaga. Dan apabila baginda dan Maisara pulang, Maisara memberitahu kepada Siti Khadijah bahawa sifat-sifat kepribadian Rasulullah ketika berniaga. Jadi hari ini, oleh kerana itu, sifat-sifat kepribadian baginda ini telah menarik hati Siti Khadijah dan akhirnya Siti Khadijah pun melamar baginda menjadi suaminya. Baginda pun ketika itu setelah berkahwin dengan Siti Khadijah, baginda meneruskan perniagaannya sehinggalah baginda mendapat wahyu diutuskan menjadi rasul. Setelah baginda menjadi rasul, baginda telah memberhentikan perniagaannya. Terdapat hadis riwayat Tirmizi yang mengatakan bahawa aku tidak diberi wahyu untuk mengumpul kekayaan, menjadi saudagar seperti kamu. Jadi itu sahaja di dalam topik perkembangan perniagaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya Nur Syafiqah Najih Abdiah, ya. Saya akan menerangkan tentang personaliti atau kemahiran keusahawanan. Terdapat beberapa personaliti atau kemahiran keusahawanan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu bersikap jujur dan amanah dalam berniaga. Yang kedua, mengambil berat dalam soal membayar balik hutang dan menguruskannya dengan sebaik mungkin. Yang ketiga, bersikap memudahkan dan bertolak ansur dalam urusan jual beli. Yang keempat adalah mengamalkan sedekah dan menegaskan bahawa sumpah adalah perkara yang dikeji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang pertama, bersikap jujur dan amanah dalam berurus niaga. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah memiliki kejayaan dengan berjayanya bermodalkan kejujuran yang dibawa oleh yang telah dapat membeli kepercayaan masyarakat Mekah dalam urusan berurus niaga dan juga sebagai rakan kongsi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sikap jujur dan amanah dalam urus niaga menyebabkan reputasi baginda begitu baik dan dikenali oleh masyarakat Arab. Buktinya suatu ketika suatu baginda membawa barang dagangan berupa kain, apabila ditanya oleh pembeli, Rasulullah baginda akan bagi memberitahu kain tersebut diambil dari Khadijah dengan harga yang sekian-sekian. Dan apabila mereka ingin membeli adalah dengan harga yang disepakati bersama dan seterusnya baginda juga mendapat untung dari jualan kain tersebut. Kedua, mengambil berat dalam soal membayar balik hutang dan menguruskannya dengan sebaik mungkin. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga sangat mengambil berat dalam soal membayar balik hutang dan menguruskannya dengan sebaik mungkin. Baginda juga tidak terkecuali dalam hal ini dan menegaskan bahawa sesiapa sahaja yang berhutang perlu berusaha bersungguh-sungguh untuk menjelaskan hutang itu kerana ianya merupakan satu tanggungjawab yang wajib ditunaikan. Rasulullah SAW sendiri menguruskan perkara berkaitan dengan hutangnya dengan sebaik mungkin. Buktinya apabila beliau berhutang, baginda berhutang, baginda membayar kembali hutangnya itu lebih daripada jumlah yang dipinjam. Bertujuan untuk sebagai tanda silaturahim dan selalu mendoakan peminjam juga. Yang seterusnya adalah bersikap memudahkan dan bertolak ansur dalam urusan jual beli. Rasulullah SAW juga menggesa agar peniaga bersikap memudahkan dan bertolak ansur dalam urusan jual beli, sama meskipun berdepan dengan pelanggan yang pelbagai kalangan. Menurut baginda, peniaga yang memudahkan dan bertolak ansur atau samhan dalam urusan perniagaan akan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, apakah itu samhan? Samhan ini iaitu berbaik hati atau bertolak ansur ialah tidak menipu dengan barang dagangan, tidak terlalu menaikkan harga, tidak terlalu mementingkan keuntungan dan juga tidak terlalu cerewet dalam urusan tawar-menawar. Okey, akhirnya adalah mengamalkan sedekah dan menegaskan bahawa sumpah adalah perkara yang dikeji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah SAW menyeru kepada peniaga supaya bersedekah adalah bertujuan
untuk membersihkan diri dan perniagaan dari segala bentuk kesalahan atau kelalaian semasa melakukan urusan jual beli sama ada disedari ataupun tidak. Sedekah dapat mensucikan hati dan jiwa peniaga daripada sifat bakhil dan cintakan kebendaan yang akan mengakibatkan peniaga lalai dan jauh daripada rahmat Allah. Selain itu, baginda juga menegaskan bahawa sumpah dalam urusan jual beli ini adalah perkara yang dikeji oleh Allah. Walaupun amalan bersumpah ini dilakukan atas kebenaran, dapat menyakiti pembeli atau memberi keuntungan kepada penjual, namun dikhawatiri wujud elemen penipuan disebabkan kegairahan tertentu yang boleh menyebabkan hilangnya keberkatan Allah. Saya Nur Aisyah Akhila binti Jafni akan membentangkan tentang perbankan Islam. Perbankan Islam ialah institusi yang diwujudkan untuk menyediakan kemudahan dan perkhidmatan kewangan khususnya kepada umat Islam. Sistem perbankan Islam bermaksud satu rangka kerja institusi perbankan dan kewangan yang prinsip perjalanan dan amalannya berasaskan hukum syariah untuk merealisasikan keadilan pengagihan, kekayaan dan pendapatan. Perbankan Islam ialah perbankan yang berlandaskan undang-undang Islam iaitu fiqh muamalat Islam dalam transaksi. Setiap bank yang menawarkan sistem perbankan Islam perlu perkembangan sistem duit perbankan di Malaysia banyak disokong oleh pelaksanaan dasar oleh Bank Negara Malaysia terutama dari segi dasar kewangan. Bank Negara Malaysia telah menggunakan strategi pertengahan dasar kewangan sejak November 1995 hingga kini dengan mengawal kadar faedah pinjaman asas bagi memperkukuhkan sistem kewangan negara. Selamat sejahtera. Nama saya Nishandi. Hari ini saya membincangkan tentang pelaburan. Amanah Pelaburan Hartanah Islam atau Islamic Real Estate Investment Trust iaitu RIRET merupakan instrumen pelaburan secara kolektif seperti dana, amanah melalui pengumpulan dana daripada pelabur bagi tujuan pembelian pengurusan dan penjualan hartanah seperti rumah kediaman, aset kewangan dan bangunan komersial. Suruhanjaya Security iaitu aset kewangan dan sukuk yang diterbitkan oleh syarikat hartanah. Instrumen ini memberi peluang kepada pelabur untuk melabur dalam sektor hartanah tanpa melabur secara langsung dalam sektor tersebut. Pemilik satu unit REIT sebenarnya membeli satu bahagian daripada kumpulan aset hartanah REIT yang memberikan peluangan secara berkala kepada pelaburan. Hasil daripada peningkatan nilai hartanah yang dimiliki, pulangan pelaburan atau dividend REIT dijana daripada pendapatan sewaan dan ditambah secara kenaikan modal aset hartanah sepanjang tempoh pegangan. Bagi pihak penerbit REIT, instrumen ini merupakan salah satu instrumen yang berupaya menarik modal pelabur bagi tujuan pembiayaan sesuatu projek. REIT juga telah berkembang kepada bentuk yang tidak lagi terhad dan pembiayaan sektor hartanah. Pembiayaan secara ikuiti menerusi instrumen REIT turut dicadangkan bagi membiayai projek menaik taraf dan menyelenggara kemudahan infrastruktur di lapangan terbang. Hal ini, pelaburan ini penting bagi sektor swasta dan sektor kerajaan bagi meningkatkan aset kewangan daripada dalam syarikat mereka. Begitu sahaja tentang pelaburan pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya Izzat Faiz Hassan, K163282 akan menerangkan tentang perbezaan antara perbankan Islam dan perbankan konvensional. Terdapat tiga perbezaan antara perbankan Islam dan juga perbankan konvensional. Antara satunya adalah perbankan Islam meneraskan reda Allah dan manusia, manakala perbankan konvensional hanya menekankan kepada aspek reda manusia. Di sini dapat dilihat daripada setiap urus niaga yang dilakukan oleh perbankan Islam, di mana setiap urus niaga akan mengambil kira tentang reda Allah dan juga manusia. Tidak seperti bank konvensional, hanya mempentingkan keuntungan duniawi sahaja. Seterusnya, perbankan Islam menggunakan paksi iman dan takwa dalam setiap urus niaga dan setiap prosedur yang dilakukannya. Tidak seperti perbankan konvensional yang saya sebut sebentar tadi, hanya mementingkan duniawi saja. Ini dapat dilihat daripada setiap apa yang dilakukan oleh perbankan Islam perlulah disusuri dengan iman dan takwa di dalam diri, kerana ia adalah satu amanah yang diturunkan oleh Allah kepada kita. Jadi, kita sebagai khalifah perlulah menjaga amanah ini agar tidak terpesong daripada jalan yang lurus. Yang terakhir adalah
Perbankan Islam mementingkan tanggungjawab agama, manakala perbankan konvensional hanya mementingkan tuntutan manusiawi. Ini dapat dilihat daripada segi semua transaksi yang dilakukan di bank konvensional adalah meneraskan riba. Jadi kita sebagai umat Islam perlu menjauhi riba kerana ia adalah salah di sisi agama kita. Ismail Anissa binti Syahrizal akan menerangkan definisi etika perniagaan Islam. Menurut Wan Sabri Wan Hussein, etika perniagaan Islam tidak terlepas daripada konsep hukum syarak. Perniagaan adalah dianggap sebagai satu proses apabila perniagaan itu berfungsi melalui pertukaran harta dengan harta di atas persetujuan penjual dan pembeli mengikut cara-cara yang diizinkan oleh syarak. Etika perniagaan Islam adalah sesuatu amalan pengeluaran barang atau pertukaran harta dengan harta dengan matlamat ingin mendapatkan keuntungan dan cara mendapatkan keuntungan dengan mengamalkan cara hidup Islam dan berpedoman kepada hukum syarak. Seterusnya, mengenai aspek-aspek etika perniagaan Islam. Menurut Rafiq Isa Bekun tahun 1997, etika perniagaan Islam pula bukan hanya amalan peribadi dalam aktiviti perniagaan yang dilakukan, melainkan ia juga menjaga hubungan dengan semua aspek kehidupan. Aspek-aspek yang berkaitan dengan etika perniagaan meliputi daripada etika dengan Allah, etika bersama pelanggan, etika bersama pembekal, etika dengan bersama pekerja dan semua pihak yang berhubung kait dengan aktiviti perniagaan tersebut. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Yasmin Syahdan Binti Muzamil dan saya akan menerangkan tentang topik terakhir iaitu asas-asas perniagaan dalam Islam. Seperti kita tahu, agama Islam yang agama adil iaitu agama menyeluruh yang diikuti oleh semua penganut agama Islam. Kita bermula dengan mengambil contoh Rasulullah, cara Rasulullah berniaga seawal umur 5 tahun mengikut mengikut berdagang bersama bapa saudaranya. Dari situ kita dapat lihat ada 4 cara yang digunakan oleh Rasulullah dalam berniaga. Iaitu yang pertama ialah konsep perniagaan bertukaran barang dengan barang ataupun pertukaran barang dengan wang. Selalunya kita mula dengan sistem barter, itu sistem tertua yang digunakan dalam perniagaan. Kalau dalam Islam nak tukar suatu barang dengan barang, perlulah barang yang sama sifat. Contohnya kita mengambil contoh menukar haiwan ternakan dengan haiwan ternakan yang lain, perlulah haiwan yang sama sifat. Contohnya lembu, kambing, kita ambil haiwan yang ada 4 kaki juga, sihat tubuh badan. Kalau barang dengan wang ialah cara perniagaan yang kita guna sekarang, iaitu kita beli barang, kita menggunakan wang, tapi menggunakan wang yang sah. Yang kedua ialah tujuan untuk mendapat keuntungan. Setiap peniaga yang berniaga tujuannya ialah untuk mendapat keuntungan, kecuali perniagaan yang bukan berasaskan keuntungan seperti NGO. Semua peniaga yang meniaga ditekankan untuk mendapat keuntungan untuk mencari keredaan Allah. Maknanya rugi dan untung yang mereka dapat tu mereka redha, dan rezeki yang ada lebih tu mereka akan infakkan untuk bersedekah. Ketiga ialah kontrak yang sah dari segi syarak, iaitu setiap pertukaran barang dengan barang atau barang dengan wang perlulah diikuti dengan barang dengan syarat-syarat akad beli, iaitu barang yang dijual beli harus bernilai bermanfaat. Tak boleh barang yang macam memudaratkan seperti arak ataupun pakaian-pakaian menjolok mata contohnya. Lepas tu perlulah diikuti dengan sirah, ijab dan kabul, iaitu ada akad dia, ada bersalaman. Yang keempat ialah persetujuan sama antara penjual pembeli. Perkara yang paling penting dalam agama Islam ini tekankan ialah persetujuan, iaitu kita sebenarnya nak elakkan ketidakadilan tu satu belah pihak saja. Maknanya kalau kita nak beli satu barang tu perlulah dua-dua bersetuju. Kalau seorang tak bersetuju dan rasa diri teraniaya, benda Allah tu tak berlaku. Benda Allah tu tidak sah dari segi syarak. Kesimpulan yang kita dapat buat daripada asas-asas perniagaan Islam, cara-cara dan nilai mulia tunjukkan oleh Rasulullah menjadi ikutan semua orang, dan kita perlulah menitik beratkan halal dan haram dalam perniagaan. Maknanya
Maknanya secara keseluruhan, last sekali yang kita cari ialah keredaan Allah. Apa yang kita buat untuk mengajar kita sifat sabar. Kita dapat belajar macam ragam-ragam pembeli, penjual yang lain dalam asas-asas perniagaan. Maknanya banyak kita belajar dalam perniagaan asas-asas perniagaan Islam. Sekian, terima kasih.